Hey guys, Assalamualaikum. Syedot di sini. Guys, itu nama satu gulai Syedot. Aku yang makan, kau itu cikik. Mentah-mentah juga kalian rintik korang. Please tolong jaga, okey? Kerana dah jangan salahkan aku. Di depan aku ni, total kalori aku makan hampir 2,400 hingga 2,600 macam tu. Ini adalah ayam yang dimasak sendiri menggunakan sos magic. Sos magic apa tu? Iaitu sos magic perencah pelbagai masakan. Kau boleh masak macam-macam, lebih 30 jenis masakan kau boleh menggunakan sos ni, macam sizzling, kuih tiaw, tiga rasa ataupun kamyong, paprik dan macam-macam lagi weh. Untuk ayam dan sotong aku tambah juga dia punya sambal penyet, dan yang satu lagi ni ada sambal memang hitam dekat aku punya gulai itik tu. Telur itik aku tambah ni juga untuk bagikan dia lagi sedap. So dua sambal ni untuk jadikan dia tambah pedas lah makanan tu. Kalau kau tanya aku, dia punya bau dia sedap weh. Dia arah-arah kepada masakan ni lebih kepada kamyong lah. Jadinya aku memang tak sabar nak makan. Kita tolong air dulu, okey? Minum dulu. Bismillah. Actually dalam ni ada burung puyuh tau. Dan yang ni pula kita letak bakso dalam sotong. Nampak tak burung puyuh tu? Dia dikatakan ayam kau bertelurkan burung puyuh kat situ. Gitu. Nampak tak tu? Gitu burung puyuh. So first bab burung puyuh untuk korang. Bismillah. Enak betiol, 8/10 dot lah. Padu boskur. Weh, pekat gila weh. Dia punya sos dia. Padu weh sos dia. Bila kau dah campurkan dengan dia punya sambal penyet, ini kau akan rasa sambal penyet tu lah pedas-pedas. Ni makan dengan nasi sedap ni. Dia dah masak kamyong. Oh, sedap gila. Bagi aku dia punya rasa sos tiram kicap tu balance tau dengan dia punya bahan-bahan lain tu. Lepas tu dia campurkan dengan sambal penyet tu memang kena gila.
gila dia punya dada dia. Banyak gila sih. Perapan ni kalau kena dekat bahagian kulit, bahagian sikit celah tu kan, ui, padu gila. Perut tengah makan ni, perut yang malukan aku berdiak. Weh, dia kalau kena kat kulit tu, Masya Allah, jimat gila weh. Besar ni perut dia. Aku rasa macam dah lama je aku makan. Macam tak susut makanan aku ni.
Weh. Sotong ni kena, Masya Allah. Pakai gila weh terasa. Dah. Oh. Bawah dah hangus guys. Macam nak popaknya. Dia banyak hangatnya weh. Aku dah kenyang kan. Guys, ni aku sambung makan nanti, okey? Ni kan ayam biasa ni, besar ni boy. Tengok aku separuh ni pun masih lagi banyak dia punya isi dia. Minum air sejuk ditambah pedas weh. Habis. Penat mengunyah. Alhamdulillah beda, syukur. Dan ya guys, bila sampai sini saja korang-korang yang dengan video aku ni. Serta korang jangan lupa tekan button like, subscribe dan juga button bell notification. Aku punya share dan share serta pesan yang mana kepada aku. Please jangan makan banyak-banyak macam aku ni, okey? Kau nak juga makan banyak ni sila juga. Kau salah fiber, kau tak kena makan banyak ni, kau campur saja. Jangan salahkan aku. Ya guys, kalau kau nak cuba produk daripada Rahsia Quali ni, aku sangat suggest ni. Kau komenkan dengan dia punya penyet ni, the bomb man. Dan ya guys, bye. Oh ya, aku kena tak di caption, okey? Kalau kau nak beli dua ni, bye.